Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Alif, Lam, Ra. Ini ialah ayat-ayat kitab Al-Quran yang menyatakan kebenaran. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Sesungguhnya kami menurunkan kitab itu sebagai Quran yang dibaca dengan bahasa Arab, supaya kamu menggunakan akal untuk memahaminya. Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasas bima awhayna ilaika hadzal qur'ana wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Kami ceritakan kepadamu, wahai Muhammad, seindah-indah kisah dengan jalan kami wahyukan kepadamu Al-Quran ini, padahal sebenarnya engkau sebelum datangnya wahyu itu adalah dari orang-orang yang tidak pernah menyadari akan halnya. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Ingatlah peristiwa ketika Nabi Yusuf berkata kepada bapaknya, "Wahai ayahku, sesungguhnya aku mimpi melihat 11 bintang dan matahari serta bulan. Aku melihat mereka tunduk memberi hormat kepadaku." قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Bapaknya berkata, "Wahai anakku, janganlah engkau ceritakan mimpimu kepada saudara-saudaramu, karena aku khawatir mereka akan menjalankan sesuatu rancangan jahat terhadapmu. Sesungguhnya syaitan adalah musuh yang nyata bagi manusia." وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق Inna rabbaka alimun hakim. Dan demikianlah caranya Tuhanmu memilihmu, dan akan mengajarmu takbir mimpi, serta akan menyempurnakan nikmatnya kepadamu, dan kepada keluarga Yakub, sebagaimana ia telah menyempurnakannya kepada datuk nenekmu dahulu, Ibrahim dan Ishak. Sesungguhnya Tuhanmu Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Demi sesungguhnya, kisah Nabi Yusuf dengan saudara-saudaranya itu mengandungi beberapa pengajaran bagi orang-orang yang bertanya tentang hal mereka untuk mengambil iktibar. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. Kisah itu bermula ketika saudara-saudara Yusuf berkata sesama sendiri, "Sesungguhnya Yusuf dan adiknya lebih disayangi oleh bapa kita daripada kita, padahal kita ini satu kumpulan
yang ramai dan berguna. Sesungguhnya Bapa kita adalah dalam keadaan tidak adil yang nyata. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Ramai di antara mereka berkata, "Bunuhlah Yusuf atau buanglah dia ke suatu tempat yang jauh, supaya perhatian dan kasih sayang Bapa kamu tertumpu kepada kamu semata-mata, dan supaya kamu sesudah itu menjadi orang-orang yang baik dan berguna." قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. Salah seorang di antara mereka berkata, "Janganlah kamu membunuh Yusuf, tetapi buanglah dia ke dalam pergi, supaya ia dipungut oleh sebahagian dari orang-orang musafir yang lalu di situ. Kalaulah kamu tetap hendak menjalankan rancangan kamu itu." قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Mereka pun pergi berjumpa dengan bapa mereka lalu, berkata, "Wahai ayah kami, mengapa ayah tidak percaya kepada kami tentang Yusuf, padahal sesungguhnya kami sentiasa tulus ikhlas mengambil berat kepadanya." أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Biarkan dia pergi bersama-sama kami esok, supaya ia bersukaria makan minum dan bermain-main dengan bebasnya, dan sesungguhnya kami akan menjaganya dengan sebaik-baiknya. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Bapa mereka menjawab, "Permergian kamu membawanya bersama sangatlah mendukacitakan daku, dan aku pula bimbang ia akan dimakan oleh serigala ketika kamu lalai dari mengawalnya." قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Mereka berkata, "Kalau dia dimakan oleh serigala, sedang kami ramai bilangannya, sesungguhnya kami sudah tentu menjadilah orang-orang yang rugi." فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Setelah mereka pergi dengan membawanya bersama, dan setelah mereka sekata hendak melepaskan dia ke dalam perigi, mereka pun melakukan yang demikian, dan kami pula ilhamkan kepadanya, "Sesungguhnya engkau, wahai Yusuf, akan terselamat," dan akan memberitahu mereka tentang hal perbuatan mereka ini, sedang mereka tidak sadar dan tidak mengingatinya lagi. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Dan sesudah itu datanglah mereka mendapatkan bapa mereka pada waktu senja sambil buat-buat menangis. قالوا يا أبانا إنا
ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Mereka berkata, "Wahai ayah kami, sesungguhnya kami telah pergi berlumba-lumba berburu, dan kami telah tinggalkan Yusuf menjaga barang-barang kami, lalu ia dimakan oleh serigala, dan sudah tentu ayah tidak akan percaya kepada kata-kata kami ini, sekalipun kami adalah orang-orang yang benar." وَجَاءُوا عَلَى قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Dan bagi mengesahkan dakwaan itu, mereka pula melumurkan baju Yusuf dengan darah palsu. Bapa mereka berkata, "Tidak. Bahkan nafsu kamu memperelokkan kepada kamu suatu perkara yang tidak diterima akal. Kalau demikian, bersabarlah aku dengan sebaik-baiknya. Dan Allah jualah yang dipohonkan pertolongannya mengenai apa yang kamu katakan itu." وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. Dan semasa Yusuf dalam perigi, datanglah ke tempat itu satu rombongan ahli perniagaan yang sedang dalam perjalanan. Lalu mereka menghantarkan seorang pencari air bagi mereka. Setelah sampainya ke perigi itu, dia pun menghulurkan timbanya. Dan manakala ia melihat Yusuf bergantung pada timbanya, ia berseru dengan katanya, "Hai, ini sungguh mengembirakan. Ini adalah seorang budak lelaki yang cantik parasnya." Setelah mengetahui hal itu, saudara-saudara Yusuf pun datang, serta mereka sembunyikan keadaan Yusuf yang sebenarnya untuk dijual sebagai barang dagangan. Dan Allah Maha mengetahui akan apa yang mereka lakukan. وَشَرَوْهُ بِثَمَنٍ بَخْسٍ دَرَاهِمَ مَعْدُودَةٍ وَكَانُوا فِيهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ. Dan setelah berlaku perundingan, mereka menjualnya dengan harga yang murah, yaitu beberapa dirham sahaja bilangannya, dan mereka adalah orang-orang yang tidak menghargainya. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Dan setelah Yusuf dijualkan di negeri Mesir, berkatalah orang yang membeli Yusuf kepada istrinya, "Berilah dia layanan yang sebaik-baiknya, semoga ia berguna kepada kita, atau kita jadikan dia anak." Dan demikianlah caranya kami menetapkan kedudukan Yusuf di bumi, Mesir untuk dihormati dan disayangi, dan untuk kami mengajarnya sebahagian dari ilmu takbir mimpi. Dan Allah Maha Kuasa melakukan segala perkara yang telah ditetapkannya
akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. Dan ketika Yusuf sampai ke peringkat umurnya yang sempurna kekuatannya, kami beri kepadanya kebijaksanaan serta ilmu pengetahuan. Dan demikianlah kami membalas orang-orang yang berusaha memperbaiki amalannya. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Dan perempuan yang Yusuf tinggal di rumahnya bersungguh-sungguh memujuk Yusuf berkehendakkan dirinya. Dan perempuan itu pun menutup pintu-pintu serta berkata, "Marilah kemari, aku bersedia untukmu." Yusuf menjawab, "Aku berlindung kepada Allah dari perbuatan yang keji itu. Sesungguhnya Tuhanku telah memeliharaku dengan sebaik-baiknya. Sesungguhnya orang-orang yang zalim tidak akan berjaya." وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَن رَّأَىٰ بُرْهَانَ رَبِّهِ كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. Dan sebenarnya perempuan itu telah berkeinginan sangat kepadanya, dan Yusuf pula mungkin timbul keinginannya kepada perempuan itu, kalaulah ia tidak menyadari kenyataan Tuhannya tentang kejinya perbuatan zina itu. Demikianlah takdir kami untuk menjauhkan dari Yusuf perkara-perkara yang tidak baik dan perbuatan-perbuatan yang keji, karena sesungguhnya ia dari hamba-hamba kami yang dibersihkan dari segala dosa. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Dan mereka berdua pun berkejaran ke pintu, serta perempuan itu mengoyakkan baju Yusuf dari belakang. Lalu terserempaklah keduanya dengan suami perempuan itu di muka pintu. Tiba-tiba perempuan itu berkata kepada suaminya, "Tidak ada balasan bagi orang yang mahu membuat jahat terhadap istrimu, melainkan dipenjarakan dia atau dikenakan azab yang menyiksanya." قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. Yusuf pula berkata, "Dialah yang memujukku berkehendakkan diriku." Suaminya tercengang mendengarnya, dan seorang dari keluarga perempuan itu yang ada bersama-sama tampil memberi pendapatnya dengan berkata, "Jika baju Yusuf koyak dari depan, maka benarlah tuduhan perempuan itu, dan menjadilah Yusuf dari orang-orang yang dusta." وَإِن كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِن دُبُرٍ فَكَذَبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Dan jika bajunya koyak dari belakang, maka dustalah perempuan itu, dan Yusuf adalah dari orang-orang yang benar.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. Setelah suaminya melihat baju Yusuf koyak dari belakang, berkatalah ia, "Sesungguhnya ini adalah dari tipu daya kamu orang-orang perempuan. Sesungguhnya tipu daya kamu amatlah besar pengaruhnya." يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. Wahai Yusuf, lupakanlah hal ini, dan engkau, wahai Zulaikha, mintalah ampun bagi dosamu, sesungguhnya engkau adalah dari orang-orang yang bersalah. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Dan sesudah itu, perempuan-perempuan di bandar Mesir mencaci hal Zulaikha dengan berkata, "Istri Al-Aziz itu memujuk hambanya, Yusuf, berkehendakkan dirinya, sesungguhnya cintanya kepada Yusuf, itu sudahlah meresap ke dalam lipatan hatinya. Sesungguhnya kami memandangnya berada dalam kesesatan yang nyata." فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Maka apabila ia, Zulaikha, mendengar cacian mereka, dia pun menjemput mereka dan menyediakan satu jamuan untuk mereka, serta memberi kepada tiap seorang di antara mereka sebilah pisau. Dan pada ketika itu berkatalah ia kepada Yusuf, "Keluarlah di hadapan mereka." Maka ketika mereka melihatnya, mereka tercengang melihat kecantikan parasnya, dan mereka dengan tidak sadar melukakan tangan mereka sambil berkata, "Jauhnya Allah dari kekurangan. Ini bukanlah seorang manusia, ini tidak lain melainkan malaikat yang mulia." قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. Zulaikha berkata, "Inilah orangnya yang kamu tempelak aku mengenainya. Sebenarnya aku telah memujuknya berkehendakkan dirinya, tetapi ia menolak dan berpegang teguh kepada kesuciannya. Dan demi sesungguhnya kalau ia tidak mahu melakukan apa yang aku suruh, tentulah ia akan dipenjarakan dan akan menjadi dari orang-orang yang hina." قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. Yusuf merayu ke hadrat Allah Ta'ala dengan berkata, "Wahai Tuhanku, aku lebih suka kepada penjara dari apa yang perempuan-perempuan itu ajak aku kepadanya. Dan jika engkau tidak menjauhkan daripadaku tipu daya mereka,
mungkin aku akan cenderung kepada mereka, dan aku menjadi dari orang-orang yang tidak mengamalkan ilmunya. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. Maka Tuhannya memperkenankan doanya, lalu dijauhkan daripadanya tipu daya mereka. Sesungguhnya Allah jualah yang maha mendengar, lagi maha mengetahui. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. Kemudian timbul fikiran bagi suami perempuan itu, serta orang-orangnya hendak memenjarakan Yusuf sesudah mereka nampak tanda-tanda yang menghendaki supaya Yusuf dijauhkan hingga ke suatu masa. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Dan masuklah bersama-samanya ke penjara 2 orang khadam raja. Salah seorang di antaranya bertanya kepada Yusuf dengan berkata, "Sesungguhnya aku bermimpi melihat diriku memerah anggur." Dan berkata pula yang seorang lagi, "Sesungguhnya aku bermimpi melihat diriku menjunjung roti atas kepalaku, yang sebahagiannya dimakan oleh burung." Kemudian keduanya berkata, "Terangkanlah kepada kami akan takbirnya. Sesungguhnya kami memandangmu dari orang-orang yang berbuat kebaikan untuk umum." قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. Yusuf menjawab, "Aku bukan sahaja dapat menerangkan takbir mimpi kamu itu, bahkan tidak datang kepada kamu sesuatu makanan yang diberikan kepada kamu tiap-tiap hari dalam penjara, melainkan aku juga dapat memberitahu kepada kamu akan nama dan jenisnya sebelum ia dibawa kepada kamu. Yang demikian itu ialah sebahagian dari apa yang diajarkan kepadaku oleh Tuhanku. Dengan sebab itu aku meninggalkan agama kaum yang tidak beriman kepada Allah serta tidak pula percayakan hari akhirat. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Dan aku menurut agama bapa dan datuk nenekku, Ibrahim dan Ishak serta Yakub. Tidaklah sepatutnya kita mempersekutukan sesuatu pun dengan Allah. Mentauhid, mengesahkan Allah ialah hasil dari limpah kurnia Allah kepada kita dan kepada umat manusia. Tetapi kebanyakan manusia tidak bersyukur.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار. Wahai sahabatku berdua yang sepenjara, memuja dan menyembah berbilang-bilang Tuhan yang bercerai-berai, itukah yang lebih baik atau menyembah Allah Tuhan yang Maha Esa, lagi Maha Kuasa? ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Apa yang kamu sembah, yang lain dari Allah, hanyalah nama-nama yang kamu menamakannya, kamu dan datuk nenek kamu. Allah tidak pernah menurunkan sebarang bukti yang membenarkannya. Sebenarnya hukum yang menentukan amal ibadat hanyalah bagi Allah. Ia memerintahkan supaya kamu jangan menyembah melainkan Dia. Yang demikian itulah agama yang betul. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. Wahai sahabatku berdua yang sepenjara, takbir mimpi kamu itu ialah, adapun salah seorang dari kamu, maka ia akan memberi minum arak kepada tuannya. Adapun yang seorang lagi, maka ia akan dipalang, serta burung pula akan makan dari kepalanya. Telah selesailah, dan tetaplah berlakunya perkara yang kamu tanyakan itu. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Dan berkatalah Yusuf kepada orang yang ia percaya akan terselamat di antara mereka berdua, sebutkanlah perihalku kepada tuanmu. Setelah orang itu dibebaskan dari penjara, maka ia dilupakan oleh syaitan untuk menyebutkan hal Yusuf kepada tuannya. Dengan sebab itu tinggallah Yusuf dalam penjara beberapa tahun. وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. Dan pada suatu hari, Raja Mesir berkata, sesungguhnya aku mimpi melihat 7 ekor lembu yang gemuk dimakan oleh 7 ekor lembu yang kurus, dan aku melihat 7 tangkai, biji-bijian, yang hijau, dan 7 tangkai lagi yang kering. Wahai ketua-ketua kaum yang hadir, terangkanlah kepadaku tentang mimpiku ini, kalau kamu orang yang pandai menafsirkan mimpi. قالوا
أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. Mereka menjawab, yang demikian itu ialah mimpi-mimpi yang bercampur aduk, dan kami bukanlah orang-orang yang mengetahui mimpi-mimpi yang sedemikian itu. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. Dan pada saat itu, berkatalah orang yang terselamat di antara mereka yang berdua itu, dan yang baharu mengingati, akan pesanan Yusuf, sesudah berlalu suatu masa yang lanjut. Aku akan memberitahu kepada kamu tafsirannya. Oleh itu hantarkanlah daku pergi kepada orang yang mengetahui tafsirannya. يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. Setelah ia berjumpa dengan Yusuf, berkatalah ia, Yusuf, wahai orang yang benar pada segala-galanya, tafsirkanlah kepada kami, seorang bermimpi melihat 7 ekor lembu yang gemuk dimakan oleh 7 ekor lembu yang kurus, dan 7 tangkai, biji-bijian yang hijau, serta 7 tangkai lagi yang kering. Tafsirkanlah, supaya aku kembali kepada orang-orang yang mengutusku itu. Semoga mereka dapat mengetahui tafsirannya. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. Yusuf menjawab, hendaklah kamu menanam bersungguh-sungguh 7 tahun berturut-turut. Kemudian apa yang kamu ketam biarkanlah dia pada tangkai-tangkainya, kecuali sedikit dari bahagian yang kamu jadikan untuk makan. ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. Kemudian akan datang selepas tempoh itu 7 tahun kemarau yang besar, yang akan menghabiskan makanan yang kamu sediakan baginya, kecuali sedikit dari apa yang kamu simpan untuk dijadikan benih. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. Kemudian akan datang pula sesudah itu tahun yang padanya orang ramai beroleh rahmat hujan, dan padanya mereka dapat memerah hasil anggur, zaitun dan sebagainya. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. Dan apabila mendengar tafsiran itu, berkatalah Raja Mesir, bawalah dia kepadaku. Maka tatkala utusan raja datang kepada Yusuf, menjemputnya menghadap raja. Yusuf berkata kepadanya, kembalilah kepada tuanmu, kemudian bertanyalah kepadanya, apa halnya perempuan-perempuan yang melukakan tangan mereka?
Sesungguhnya Tuhanku Maha mengetahui tipu daya mereka. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. Setelah perempuan-perempuan itu dipanggil, Raja bertanya kepada mereka, "Apa hal kamu semasa kamu memujuk Yusuf mengenai dirinya?" Mereka menjawab, "Jauhnya Allah dari segala cacat cela, kami tidak mengetahui sesuatu kejahatan terhadap Yusuf." Istri Al-Aziz pun berkata, "Sekarang ternyatalah kebenaran yang selama ini tersembunyi. Akulah yang memujuk Yusuf berkehendakkan dirinya, tetapi ia telah menolak. Dan sesungguhnya adalah ia dari orang-orang yang benar." ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. Pengakuanku yang demikian supaya ia mengetahui bahwa aku tidak mengkhianatinya semasa ia tidak hadir bersama di sini, dan bahwa Allah tidak menjayakan tipu daya orang-orang yang khianat.